Offside! Offside.
good.
30. 5. What? Incomplete.
4, 5, green.
20. Five. Five. Hut. Incomplete. Set. Blue. 20. 4. 30. 4. Incomplete. Set. 40. Five. Hut. Incomplete. Set. Blue. 30. 6. 4. 5. Hut. Four. Hut. Fumble. Set. 30. 4. 30. 6. 4. 5. Hut. Incomplete. Set. Hut. 30. 4. Incomplete. Set. 40. 5. 4. Green. Hut. Five. 30. 4. Hut. Set. Hut. Incomplete. Hut.
Incomplete. Set. 5. 20. 5. Hut. 4. Hut. It's good. Incomplete. Set. 4. 4. 30. 6. 4. 30. Hut. Four. Red. Hut. Set. 30. 6. 30. 4. 30. 5. 30. Hut. It's good. Complete. Set. 24. Four. 30. Hut. Set. Hut. Incomplete. Four. Hut. Incomplete.
Incomplete. Incomplete. Set. 44. 26. 25. Incomplete. Incomplete.
25. Four. Hut. Incomplete. Set. 45. 24. Hut. Incomplete. Set. 4. Hut. Set.
Four. Four.
4. 24. Incomplete.
24. Four,
24! Hut! Hut!
It's good.
Incomplete. Set. 30. 5. 40. 4. 30. 5. Incomplete. Set. 30. 4. Blue. Complete. Set. 24. 26. Blue. Good.
5. Incomplete. Six.
34. 5. Incomplete.4. Green. Hut. It's good.
24, 36, 24, hut. Incomplete. Set. 34, 36. Incomplete. Set. 4. Hut. Incomplete. Set. 26. 24. Incomplete. Set. Blue. Green.
4. 30. 5. Incomplete. Incomplete. Set. 30. 4. Blue. 20. Incomplete. Set. 4. 30. 5. 4. 4. Incomplete. Incomplete. Set. 4. Hut, hut. Set. 4. Incomplete. Incomplete.
24, 36, 34, hut! Incomplete.
Incomplete. Incomplete. Set. 25. 24. 36. Hut. Incomplete. Set. 25. Put. Incomplete. Touchback. Set. 4. Incomplete. Set. 26. Hut. 35. Blue. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 45. 26. 30.
35, 20, 5. Dick!
4. Complete. Set. 4. Blue. Five. Put.
Forward! Hut! Four!